Jadi keseluruhan tangkapan ya, yang dilaksanakan dalam operasi selama 4 hari ini adalah 18 orang. 18 orang telah berjaya kita tangkap dan kesemua mereka ini berusia di antara 21 hingga 67 tahun. 5 daripada mereka mempunyai rekod kesalahan lampau, iaitu di bawah akta dadah berbahaya dan juga penal kod kanun kesiksaan. Ya. Dan daripada ujian saringan awal, daripada 18 orang ini, 10 daripada mereka ini mempunyai urin yang positif. Rampasan dadah kali ini bernilai 100 berjumlah ya 110.7 kilogram, iaitu pelbagai jenis dadah. 110.7 kilogram pelbagai jenis dadah. Dan kalau dilihat nilai keseluruhan dadah yang dirampas dalam operasi selama 4 hari ini ialah RM12,042. Turut sama dia buat tindakan dalam operasi ini ialah tentang penyitaan harta-harta mereka, di mana nilai keseluruhan harta yang disita berjumlah RM458,000. Ini termasuklah wang tunai, barang kemas dan juga 6 buah kenderaan.